Oh bukan. Siapa warna merah? Itu nanti yang terbang-terbang. Besar buta kalau saya. Kenapa kok? Hah? Ini Batrider? Oh ini nah. Oh Batrider. Kok pun merah juga? Oh kok kira oranye. Ini saya oranye. Oke, lawa Jer, jalan-jalan. Oke, jalan. Oh shit. Follow kah? Oh. Anda Batrider sama saya. Anu yang apa yang tengah? Si Leech. Si Leech. Leech, Britannia. Batrider pun Britannia juga. Oh shit. Ini mau apa sih? Enggak mau. Nel, sepi sini nih, Nel. Dorong dia tahu nih. Oke, okay, lalu kita bisa nih, Jar. Kita bisa nih, tolong dah. Widah, widah. Takkan dia mati? Kenapa berada? Waduh. Walah. Ayo yang kita. Biar aja. IO jaga bahaya. The heck IO. Ter. Buat trade, buat trade apa coba buat trade itu buat. Tiga orang oh di bawah what the heck. Nasib gitu. Mau mati sebentar. Udah, tiga nah, orang nah. Di bawah. Tahan lagi kita bicar. Nah, apa-apa, dan apa. Tidak boleh sama kok. Wajar. Keluar keluar dari keluar keluar. Orit. Benar. Let's go. Oh. Okay, ini awal tu sekalian jiran ya. Let's go, let's go. Oh shit, ada yang lagi. Oh, nak kena minion. Anjir. It's cleaver time. Cepat Jer, sabar kau, oke. Ah, maju, maju, maju. Maju deh Jer. Oke, begitu lah. Mantap. Oke, okay, panda boleh sih dong. Oh, kejap. Awan saya bahas ini. Siapa? Mantap. Oh shit. Chair. Chair atau? Ay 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 ay. Sini kau. Nah, bagi kau. Kesian kau dengar. Top kan yang. Sangat memerlukan. Eh, lotus kau diambil ada dua gila jadi. Ambil. Sebelum drong. Ah. Lari jer. Orang lari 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 lari. Astaga itu kadipnya apa?
Very tank. Nah, same ya. Lol lah. Oh, have a night. Oh, lari-lari. Wih, apa ada dua orang? Sembole nih. Boleh bani. Oke. Ada bom sudah. Mari kita letak-letak satu-satu. Siapa sama oh, kita tuh tadi? Silich. Silich. Ai si kawat. Ai babi tadi. Ai. Oh shit, alamak. Dia nampak saya. Siapa sih? Saya bunuh dia. Reward babi. Foto tu anu pergi pakai anu. Disrupt tuh tapi pakai ulang masa kan. Kan saya baru habis teleport. Teleport balik si Bibes. Oh shit. Jauh bos mau lari. Aiyah. Oh shit. Buruk jauh skill dia tuh. Itu oh shit. Mana pulang. Come in, friend. Antam deh, antam deh. Hai, ya antam deh. Ui, astaga. Awas jer, mati deh jer. Aduh, hey. Raja itu ngomong ke depan saya, oh, anjir. Tapi, ada orang di tangan nih, macam mana nih? Si Lich, dia pergi sini. Suruh dia balik. Your middle tower is under attack. Ni apa ngam ni? Gila. Oh, shit. Still F. Okay, should be enough. Should be enough. Yo. Nah, kau tinggi tu. Eh, dia nampak kan tu? Dia tahu kali, so ada papan tanda kan? Oh, tidak tu papan tanda dia tidak dapat nampak tu? Itu papan tanda bikin dia apa tu? Supaya tidak nampak tu apa? Bermain. Oh. Datang. No. Oh shit, benar. Kenapa cepat dia memisah ni? Tiktok ni. Ah, lari. Mati ya. Uy, saga apa sebab sana tu? Matai tidak dapat keluar. Gila, kena silent berhabis oh. 4 orang mati sana. Kalau tu missing je. Your bottom tower is under attack. Okay, Hes ngam. Mantap, ngam sama cari Hes lagi. Laju sedih sana. Ya ramai. Ah shit. Oh, sekarang barang lari ya. Barang-barang lari ya. Lawalah. Yes. Mari. Whatever.
Kena dia punya ayo. Aduh. Ah, lari. Lari tolong. Aduh. Oi. Oi, gila lah. Mati dah. Mai, mati dah lagi satu. Tinggal pak. Biar pun. Silent. Shit, cara silent. What the hell? Jer, lari jer. Terbang sejauh-jauhnya. Ai. Pajuan damage. Kalau gitu, okay. Kita usah apa perlu. Ya. Allah dia bling mo tu. Hey, siap sahaja. Tu. Tu. Hey, hey. Sprint off actually. Lightning. Boleh, Allah makin jauh ni lari. Woi, senang boleh masuk. Si bayar ayo, mana boleh solo solo. Okay lawak. Alma. Kira mana awak? Bella lista satu orang di sana. Satu orang jalan sana. Ini buat dia ada healing. Nah. Ayah. Okay, nice. Lari. Dia just sempat guna tu healing. Nice. Lari guys. Oh shit. Lari. On the way. Eh, siapa balik masa ni? Aduh, saya nak pulang balik masa. Hilang waktu karakter saya tiba. Eh, ke mana? Dia lock tu IO dia tu. Nampak ke ini? Dekat ayo dia. Aduh. Depan dia. Lista dah dan dia tak nak. Sudah. Ini nak mesti kasi mati ni. Kan? Siapa suruh kau? Ini disetep, aduh, benda lainnya kena. Turang lagi. Aja ya, ikan itu kan. Oh, beli-beli ke mana? Aja. Mantap. Turang dah.
Uy, lawan kan. Kita letak sana. Okay, baru kita tiap kena bom. Saya jarang hook saya nak kena. Oh shit, tak boleh. Ini apa ni? Oh. Saya balik dulu guys. Balik ya? Tidak tukar damage yo. Ada, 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 ada itu. Ah, nak kena. Oh, sejak tadi nak kena, mesti kena. Eh, kenapa? Kita di bottom ya. Ya, dorong balik-balik ke bottom. Oh, sekarang mid sudah. Naik sudah. Apa saya plan so mau bom sini lah. Mana dorong nih? Ada yang reduce cooldown tuh kayak item reduce cooldown ya. Ada. Apa nama dia tuh? Nama dia tuh. Dia Octarinco. Nah, Octarinco. Oh, sudah ada tuh lah sudah. Boleh gak tuh? Udah beli 5%. Iya, tinggal lanjut. Jadi kalau saya beli banyak nih makin apa lah nih kan? Aduh, aduh, aduh. Anjir. Lawalah. Buat makan mana? What the hell? Oh. Lawalah. Tuna, tuna. Wih, wih, ada orang mau pergi tempat bom sel. Si kawan. Mana? Nah. Siapa lagi? Siapa lagi? Oh, alamak, nanti lah ini. Good idea. Ini siap sosemnya sangi. Oh shit. Sangi. Ups, apa tuh? Ini apa loh? Ini boy. Eh, saya kena. Oh, lari dulu saya. Lawan aja guys. Saya on the way. Oh shit. Oke, undur-undur sikit. Belum. Oh, shit. Ya, beli lah. Malah tuh. Alah, Jer. Wih, wih, sama juga. Jer, kok boleh stop tuh, Jer? Jer, kok boleh stop tuh, Jer, actually? Iya. Oh, boleh tekan. Serius, iya. Oh, tekan balik tuh skill? Iya, tekan balik tuh skill. Aduh. Saya inget tekan S. Oh, shit. Oh, shit. What the hell? Berapa nih 4200. Saya plan bom dulu ah. Roger that. Roger that. Please, sama excuse me brother. Kiri game. Wah ini. Excuse me. Dah. Yo. Allah jer. Skill satu kau. Let's go. Ah, aduh. Sudah saya pakai. Sikit Leo, alamak. Heart of Tarasque. Tarasque? Saya bisa expect tu ayo ke jalan depan. Eh, dah kena. On the way.
Oh shit, yang sakit. Lari pergi sini. Coba lari pergi sini. Mati sah. Wow, setengah nyawa. Siapa tu? Oi, kawan. Cuma kita berperang di bawah ya kan? Gila. Iya. Macam apa tu? Macam brawl. Oh. Itu tuh kan ya ML tuh. Satu lane saja. Ya dia lah itu. Gila lama tuh timen ML loh. Lupa aja. Pam. Ah. Ada banget tengok siapa menang. Oh, okay. Skin besar. Wih, besok kamu sini nih. Main satu orang. Oh gila dia buat. Jangan kau masuk sana. Astaga. Siapa? Zira. Jangan pukul monster sana ya. Oh, oke. Siapa yang letak bom nih? Wih, nah. Tinggulah nyawa aku tuh. Yang besar, yang panjang. Please lah, naik ke atas sana. Coba. Allah. Bobby mana? Nice. Hampir ya saya. Gila ya. Ay nah, kawan. Kamu kasih mati kawan, Za. Mari bang. Siapa ada heal? Siapa ada mana? Oh, oke. Okay. Mana saya tidak tahu. Kasih mati kawan, Za. Lampu banyak. Cedah. Gila nih. Kepal aja, saya. Tahap. Ya, gila. Mau 5.000 nyawa kau. 5.000 sah, what the hell? Gila. Keras bapas dia. Terus pas assassin lagi tuh ada apa? Sejenya sar Kain Sage. Shit. Sebelah letak semua kat sini. Jer, kau tinggi jer, berapa banyak? Banyak gila lo orang limpas nih. Menyesal lo dia. Oh ya, salah seumur itu. Terus tadi tuh. Wih, macam biasa di atas tuh. Mari, saya pergi dulu. Habis sama mana sih? Apa item yang beli si mana? Itu nah yang kocap tadi tuh, Octarine tuh. Invi. Kau ambil lah, nah. Oh, saya ambil. Invi. Tapi gak malah kau ambil, tak bom kan? Saya oke aja nih. Kau yang kuat. Let's go. Jangan gitu, Bang. Tadi yang mau bawa pergi bawah kah? Banyak gila bom. Mana dong? Siapa ada isi mana? Tidak. Oh. Lari. Oh. Kena bom ya. Semua. Saya pas dulu. Mantap. Oh, itu fuck. Oh, sakit ya. Tapi tidak ada damage. Ya, what? Oh itu kena satu ya. Best juga lah guna dia. Habis dulu lah, cepet habis. Tidak apa, tidak apa. Sini, kalau dia masuk, kita mati dia. Woi. Cok, kau tinggal map bah di bagian bawah tuh. Berapa banyak bintik-bintik. Banyak, Cok. Ah, sini kau masuk. Ayo dah kena. Ayo. Lama. Dia bawa dia pisang aja. Bawa dia pisang kai. Mau gimana? Ya nih. Nah. Aduh. Kena return time. Alah, sini ke sana. Tolong deh. Awalah. Oh,
Fuju ah. Dia dorong berani kat naik sini. Naik lava. Aduh. Jer, kau tanya nyawa saja. Mana saja, Jer? Itu. Oh, saya tahu kenapa nyawa saya habis. Nyawa mana? Si anu pula anti match tu. Gila. Betul-betul anti match show. Ya. Dia kasih habis bagaimana? Setiap kali hit habis nih, bawa kurang nyawa. Bawa kurang mana? My territory, dia bilang. Territory. Gila. Waduh, bom sini. Sesi penuh nih semua. Gila dorong. Si. Ay. Ajo. Yes. Nah, how you have it nice. Mana nih itu orang? Ula. Gila kayak 6000 kan nyawa kok. Wih, mau 6000 sah. 6000. The fuck. Rifle item mau. Ada MKB lagi, ready betul sih. Dorong pergi bawah. Mau bawa nih. Biarlah, Jer. Jangan oh, biar. Biar. Saya mau dia mati. Matilah kau. Nah. Habis lah kalau saya pasang bom, Mai. Takut tuh. Takut deh. Takut tuh. Wih, dia 4. Nih, saya mau. Tuh, ada lagi dia. Evasion, move, sub, damage. Apa ya, Sabi? Apa? Mau cek sana? Ada, no. Hidup. Ada mata. Ya, apa tuh? Kalau dorong masuk pun, bukan dorong boleh masuk. Oh, ya. Siap punya. Aduh, oke, okay, kamu. Siap punya. Endoe. Meow, the boom. Masuk. Malah tup dia lagi. Ini bah, mana kamu lari? Lagi lompat kita, lagi. Itu bah. Gila lah. Aduh. Ya. Teori. Saya letak. Teori angin. Mana lagi? Alah, dah kena. Letak sini lagi lah. Ih, 4000 bos duit saya mau beli aja. Simpan. Beli ya? Korek. Kena nih. Oh, satu orang enggak. Nyeow, kebom. Nah, simpan satu sini. Bam. Terus ke mana, Zah? Lebih laju ini ke mana, Zah? Oh, belum letup tuh. Ada yang ingin pilih. Oh, tidak. Ada coba bagi atas, saya award. What the hell? Saya bagi award. Yes. Oh, you have been nice. Oh, fucking sakit. The enemy's middle tower has fallen. Pada buat sini. Oh, no, nih. I don't have a lot, man. Oh. Apa tuh udah sakit tuh? Ulah, bikin malu ya? Bikin malu. Tapi, mana saya? No. Ada yang berani nih. Ada pengulang. Alah.
Mikro-mikronya wow. Ya, depan. Okay. Eh, donkey siapa ni, Jok? Ini kurier siapa tinggal lo? Your cam. Okay. Yeah. Radiant structures are fortified. Nice. Got you. Forward. Lu masih ada karen-karen ya, the heck? Ano, disrupt. Sini kita. Selamat nih kalau kamu di sini. Aduh, minion no kacau. Masa strike for wallet tuh. Ih, ini semua tarik gua ke trader tuh. Sini bah. Lagi dah, ya. Aja malu-malu bah. Eh, dia pemet tidak? No bet, jangan usah. 6500, yo. What the heck, bro. Panjang gila nyawa kok kalau begitu. Kalau lawan begini pasnya Mian, kami takut kok. Hei, satu orang. Oh, panjang gila nyawa kok. Si. Nyawa pun panjang. Kok 58 bro? Saya 58, kok 63 yo. Kenapa tarik-tarik tuan ni? Hei. Aduh, dia bukan. Aduh, boleh go tu semua tarik what the hell bro. Oh, tepat betul tu kita, ini kita. Ada freeze. Yes, itu dia. Itu dia. Itu dia. Ketiung. Ai. Ah. Aduh. Mantap. Aduh, nyawa saya kurang lagi. Zio. Coba masuk boleh kan ya? Wah lama. Wih sakit. Tuh. Sakit tu. Tapi yang mana? Sakit tuh. Coba saya pelan dulu sini. Yeah. Saya pelan sini tangga. Tinggal dulu boleh keluar atau tidak? Corona keluar saya tarik. Maju bang. Habis dah. Aduh. Saya habiskan lo. Gila. What the fuck? 35 assist. Disconnect terus so. Gila endingnya gini oh, shock ending. Tak lah kai, shock joy ending ni. Tenang oh tidur. Gila. Gagar bom Nelson itu siapa lagi? Penuh Nel sayang gila bom gua dibuat. Aduh, tidak show. Full bah. All game siapa lagi oh? Terus ujung ujungnya masih yel tu. Terlalu si. Saya tahu siapa sih mungkin lah. Setiap hari ini. 8 boleh tahan 28. Siapa MVP aja pas loading tu kan? Oh yang MVP tu? Yeah. Oh, first time mo MVP. Honorable Venom. Ini anti match ni kuat tapi. Set. Dia tahu dia tu. Okay, besok kau. Alright. Tidak kelas bahkan besok. Eh, tidak lah. Tidak tuh. Eh, besok hari apa? Tinggal dulu lah, Mas Bro. Pani ada atau tiba-tiba? Oh, hari ini pula. Saya lupa. Friday sudah pula hari ini. Oh, eh, mana sudah itu?